Yang kedua ialah tentang rukun qauli. Rukun qauli dalam solat ada lima. Pertama takbir, itu rukun qauli. Yang kedua fatihah, itu rukun qauli. Yang ketiga tahiyat akhir, itu rukun qauli. Yang keempat selawat kepada Nabi dan tahiyat akhir, itu rukun qauli. Yang kelima salam yang pertama, itu rukun qauli. Baca sekadar kuang-kuang telinga dengar, itu yang kita kenaki di rukun qauli.